Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah pada hari ini saya akan berkongsi tutorial bagaimana meletakkan link e-hadir SM Sains Tuan Mahmud ni di home screen iPad. Menggunakan browser Safari. Jadi kita ada dua cara untuk scan. Pertama sekali melalui kamera. Okey. Jadi klik dekat ikon kamera, halakan pada QR code yang telah diberikan. Kemudian open in Safari kat atas ni. Dia akan pergi ke e-hadir SM Sains Tuan Mahmud. Okey, kalau tengok di sini ID pengguna dah ada. Okey. M ni untuk pelajar, kalau guru G ID dia. Dan cuma perlu masukkan suhu badan lah. Contohnya 36.2. Okey, then submit ataupun serahlah. Jadi itu cara yang pertama untuk scan QR code. Okey, cara kedua ialah kita pergi ke control center. Okey, pergi ke ikon QR code kat bawah sekali ni, klik sini. Okey. Tunggu dia buka. Okay. Jadi bila kita nak masukkan ataupun addkan ke home screen, kita perlu klik dekat ikon ke atas ni, ikon share ni. Okay. Add to home screen ya. Okey. Dan klik add. Jadi para pelajar dan guru-guru cuma perlu klik dekat sini tiap-tiap hari. Okey, ID dah ada. Dan cuma masukkan suhu badan saja. Kemudian klik submit ataupun serah. Okey. Jadi untuk ID pengguna kena pastikan M tu huruf besar dan terus kepada nombor kita. Okey, jangan buat M huruf kecil ataupun letak nama. Guna ID yang diberikan sahaja. Okey. Jadi bila kita dah buat add to home screen ni, jadi tak ada masalah dah ID sebab dia dah ada. Kita cuma perlu masukkan suhu badan dan klik submit ataupun serah. Okey. Jadi itu saja perkongsian saya pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom subscribe channel saya, Rosni Abdullah. Terima kasih.